الحمد لله القائل وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التحلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Hadirin jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Saya berpesan kepada diri saya dan hadirin sekalian, marilah kita memperkasakan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita mengecapi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Mimbar Jumaat pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Vaksin COVID-19 Mencegah Kemudaratan. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kesihatan. Kesihatan merupakan nikmat yang sangat bernilai dan sangat berharga daripada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa kesihatan yang baik, kita tidak mampu menjalankan tugas dan urusan harian dengan sempurna. Nikmat sihat yang diberi hendaklah disyukuri dan dijaga sebaiknya supaya kita boleh terus beribadah dan menjalani kehidupan dengan selesa. Justeru kita dituntut mengamalkan gaya hidup sihat, sentiasa bersih dan berusaha mencegah segala bentuk penyakit yang membawa kemudaratan dan kebinasaan. Umat Islam adalah berusaha mencegah diri dari terdedah dan tercampak ke dalam jurang apa sahaja kebinasaan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 195. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Yang bermaksud, dan janganlah kamu sengaja mencampakkan diri kamu ke dalam bahaya kebinasaan, yakni dengan bersikap bakhil. Oleh itu, segala ruang dan sebab yang boleh memudaratkan dan merosakkan seseorang hendaklah ditolak terlebih dahulu. Kaedah fiqh menyebutkan darul mafasid muqaddamun ala jalbil mafasid. Yang bermaksud, menolak kerosakan adalah didahulukan daripada mencari kemaslahatan. Justeru dalam konteks penjagaan kesihatan, lebih-lebih lagi semasa wabak COVID-19 ini, aspek pencegahan amatlah penting dan diutamakan. Arahan kerajaan menetapkan beberapa langkah pencegahan seperti memakai pelitup separuh muka, penjarakan fizikal 1 meter dan yang terbaru suntikan vaksin COVID-19 hendaklah dipatuhi oleh semua rakyat. Ini kerana virus COVID-19 boleh menyebabkan berlakunya kemudaratan dan kemusnahan dengan begitu cepat dan menyeluruh. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, kerajaan telah membuat ketetapan untuk memberi suntikan vaksin COVID-19 secara percuma kepada setiap rakyat. Ketetapan ini hendaklah diterima kerana ia adalah suatu keputusan yang mendatangkan maslahah dan kebaikan kepada rakyat. Ini berdasarkan satu kaedah fiqh menyebutkan tasarruful imam ala ru'ayyah manutun bil maslahah. Yang bermaksud, urus takbir pemerintah ke atas rakyat adalah terikat dengan maslahah. Oleh itu, suntikan vaksin ini merupakan pencegahan yang paling berkesan dan selamat bagi membendung wabak penyakit COVID-19 insya-Allah. Malah bahan vaksin ini telah disah dan dihukumkan harus penggunaannya oleh mesyuarat khas Jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Islam kali ke-10 yang bersidang pada 3 Disember 2020 dengan menyatakan hukum penggunaan vaksin COVID-19 adalah harus dan ianya wajib diambil oleh golongan yang ditetapkan oleh Kerajaan Malaysia.
Perlu ditegaskan di sini bahawa menolak vaksin secara total adalah perbuatan tidak bertanggungjawab yang dilarang oleh syarak. Ia bukan sahaja boleh memudaratkan diri sendiri, bahkan akan memudaratkan seluruh komuniti. Ini kerana jika sebahagian besar rakyat tidak dilindungi daripada jangkitan sesuatu penyakit cegahan vaksin, maka virus penyebab penyakit tersebut senang mencari seseorang yang boleh dijangkiti sekaligus bakal memudaratkan komuniti. Justeru, imuniti kelompok perlu diutamakan dan ia hanya boleh dicapai dengan liputan imunisasi yang tinggi. Ini bertepatan dengan prinsip Islam yang mementingkan pencegahan daripada sebarang kemudaratan. Sebagaimana kaedah la darar wa la dirar yang bermaksud tidak ada sebarang mudarat dan tidak ada juga perbuatan membalas kemudaratan. Dari sudut akidah, kita sebagai umat Islam yang beriman hendaklah yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala pasti menurunkan ubat dan penawar bagi mengawal penyebaran segala penyakit termasuklah penyakit COVID-19. Ini sebagaimana hadis daripada Abu Dardar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha anzala ad-da'a wad-dawa' wa ja'ala likulli da'in dawa'an." Fatadawaw wa la tadawaw biharam. Yang bermaksud, kata Nabi, sesungguhnya Allah telah menurunkan penyakit dan penawar, dan dia telah menjadikan bagi tiap-tiap penyakit itu penawar. Maka kamu semua berubatlah dan janganlah kamu berubat dengan perkara yang haram. Hadis dari Abu Daud. Para tetamu Allah sekalian, setelah segala usaha pencegahan dan doa dilakukan, Islam mengajar kita agar menyerahkan segala urusan seterusnya kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu tawakal atau penyerahan diri yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah pegangan akidah sejati seorang muslim yang menghimpunkan antara usaha, doa serta tawakal kepada Allah dalam menghadapi pandemik COVID-19. Namun sekiranya segala usaha telah diambil dan dipatuhi, kita tetap juga diuji dengan penyakit, maka hendaklah kita bersabar, tenang dan redha dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullai yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Subhanallahu azim. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan Allah bagi kami. Dialah pelindung yang menyelamatkan kami, dan dengan kepercayaan itu maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman bertawakal. Muslim yang berbahagia sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, khatib ingin menyimpulkan. Yang pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa nikmat dan musibah serta sihat dan sakit adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, umat Islam hendaklah sentiasa berusaha dan berdoa untuk menjauhkan dan dijauhkan dari perkara-perkara yang mendatangkan kemudaratan diri, keluarga, masyarakat dan negara. Ketiga, umat Islam hendaklah kekal mematuhi segala arahan dan nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia berkaitan suntikan vaksin dan amalan kebersihan diri bagi membendung wabak COVID-19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man 'amila salihan fali nafsihi wa man asaa'a fa 'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Subhanallahi azim. Yang bermaksud, sesiapa yang mengerjakan amal soleh, maka faedahnya akan terpulang kepada dirinya sendiri. Dan sesiapa yang berbuat kejahatan, maka bahayanya akan menimpa dirinya sendiri. Dan Tuhanmu tidak sekali-kali berlaku zalim kepada hamba-hambanya. Surah Al-Fusil ayat 46. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu
إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Hadirin yang berbahagia, marilah kita bersatu atas dasar akidah Islam yang sahih. Umat Islam dalam bersatu hati menghadapi persekitaran, ideologi songsang dan ancaman musuh-musuh Islam. Bersatunya umat Islam adalah kekuatan paling asas ke arah pembinaan ummah yang bermaruah, berwibawa dan cermelang. Bersatulah dengan semangat kalimah tauhid la ilaha illallah, prinsip-prinsip penegasan Al-Quran dan Al-Hadis serta kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Statistik COVID-19 di Selangor yang tinggi memerlukan kepatuhan yang tinggi juga terhadap ketetapan SOP utama. SOP JAIS dalam mencegah penularan dan kawalan kendiri masing-masing dalam situasi yang sukar ini. Tingkatan keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengesakannya dan menyucikannya serta bertaubatlah. Renungkanlah kesalahan-kesalahan lalu masing-masing sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menghantar bala dan musibah ini bukan sibuk membuat tuhmahan, memfitnah dan menyalahkan pihak-pihak yang sedang berusaha keras menghadapi keadaan ini. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyikal amin ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلامور سلطان شرف الدين إدريس شاه الحج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحج. اللهم أرم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد السلامور تنكو أمير شه ابن سلطان شرف الدين إدريس شاه الحج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أتم أمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. يا الله، Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadiratmu yang telah mengurniakan kami rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, lindungilah kami daripada bala bencana dan wabak penyakit seperti COVID-19. Allahumma ya dafi'al bala' irfa'anna hadhal waba'a wal bala' wal marada wa syara'id wal mihan بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أكبر.
أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم يا دافع البلاء ويا سامع الدعاء ادفع عنا هذا الوباء والبلاء والمرض والشدائد عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا يا ربنا سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لله يميت على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا قل من ذلك يا نعم المجيب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان واجعلنا من الراشدين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا دافع البلاء ويا سامع الدعاء ادفع عنا هذا الوباء والبلاء والمرض والشدائد عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم نعوذ بك من البرص والجبن والمزاج سيء الأسقام اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل الدعاء ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Allah'a emanet olun.